laju hujan, mora-mora, siapa lambat dia dapat, 5 ringgit 1. Laju hujan, mora-mora, siapa lambat dia dapat, 5 ringgit 1. Laju hujan, mora-mora, siapa lambat dia dapat, 5 ringgit 1. Laju hujan, mora-mora, siapa lambat dia dapat, 5 ringgit 1. Baju hujan, mora-mora, siapa lambat dia dapat, 5 ringgit 1. Baju hujan, mora-mora, siapa lambat dia dapat, 5 ringgit 1.